KPM. Assalamualaikum selamat pagi kepada semua yang menonton teras di Didik TV KPM. Kali ini bersama saya Nisa K dan hari ini seperti biasa kita ada subjek teras yang akan kita bincangkan ataupun ulang kaji topik yang sungguh-sungguh menarik. Tetapi sebelum tu Nisa nak ingatkan kepada semua agar kekal menjaga SOP di mana sahaja anda berada dengan memakai pelitup muka di tempat awam, penjarakan fizikal sekurang-kurangnya 1 meter dan cuci tangan menggunakan air dan sabun serta sanitasi tangan anda guna sana, pembasmi kuman apabila perlu. Maklumlah, sekarang ni kita dah keluar ke sana, ke sini, melakukan pelbagai aktiviti. Jadi kita kena perlu betul-betul jaga SOP ini kerana kita masih belum menang dalam melawan COVID-19. Baiklah, rakan-rakan semua yang sedang menonton kita di teras, anda pastinya ternanti-nanti siapa guru yang akan bersama-sama dengan kita, subjek apa yang kita akan pelajari. Jom kita tonton dahulu profil guru ini. silakan cikgu Cik Nuraini dari SMK Sultan Badlishah Kulim Kedah. Apa Khabar cikgu. Baik, sihat Nisa. Alhamdulillah, baiklah cikgu. Hari ini subjek kita adalah prinsip perakaunan ya. dan topik yang akan kita bincangkan adalah kitaran perakaunan peringkat 1 hingga 4 invoice cikgu ya. Betul Nisa. Ya, tapi kan cikgu saya kira uh, kalau bercakap pasal invoice ni bukan setakat untuk murid-murid yang mengambil mata pelajaran ini. Okay. Saya kira kalau mereka yang ada perniagaan secara kecil-kecilan pun penting untuk kita mengetahui uh, betapa pentingnya invoice ini di dalam sesuatu perniagaan. Betul, Cikgu? Betul sangat, Nisa. Baiklah. Tapi sebelum tu Cikgu, jom kita ke sini untuk kita sama-sama uh, menjaga, apa orang kata apa, eh, melakukan SOP di mana silakan Cikgu kita uh, apa hand sanitizer tangan kita. Kita basmi uh, basmi kuman menggunakan gel pun basmi kuman okay. dan kita telah pun menjaga jarak fizikal sekurang-kurangnya satu meter. Dan apabila anda perlu membuka pelitup muka anda, silakan Cikgu. Jangan lupa untuk simpan pelitup muka anda di dalam bekas yang bersih. Contohnya kalau anda masukkan di dalam saku ataupun di dalam beg jangan letak merata-rata atas lantai atas meja macam contoh kita kita ada bekas ni cikgu untuk kita simpan pelitup muka kita supaya dapat digunakan kembali baiklah okay. kalau kalau boleh jangan melebihi penggunaan, penggunaan selama 8 jam kalau dah kotor tu sila bawa pelitup muka yang baru barulah boleh pakai sebab kalau pakai yang kotor pun sama juga yeah. ada bakteria ada virus dan sebagainya baiklah hari ini sebelum kita pergi kepada perbincangan tentang kita punya topik hari ini cikgu saya ada video khas untuk semua yang menonton kita kita sama-sama saksikan Dulu, saya merupakan antara pelajar yang beranggapan bahawa subjek akaun ini susah. Saya beranggapan begitu sebab uh, banyak formula yang kena hafal dan pengiraannya memang panjang. Tapi lepas membuat latihan tambahan dan uh, bertanya kepada cikgu benda-benda yang saya tak faham, uh, subjek akaun ini merupakan antara subjek kegemaran saya sekarang. Uh, kertas satu, akaun ini lebih kepada teori, uh, kefahaman te tentang uh, prinsip perakanan. Contoh uh, bab satu tiga tempat uh, banyak teori yang kena baca dan sebagainya. Tapi untuk kertas dua, uh, kalau kita buat latihan tambahan contoh latihan-latihan kebat dan sebagainya, uh, kita boleh buat uh, kertas tersebut lebih senang sebab dia lebih kepada pengiraan formula dan sebagainya. Hai, pada pandangan saya sebagai seorang murid, saya berpendapat bahawa pergerakan ini Dapat membantu kita untuk menguruskan wang dengan bijak selain dapat mengelakkan penipuan yang semakin berleluasa di abad ini. Dan kita akan juga menjalani proses perekaunan iaitu dalam urusan jual beli. Dulu saya merupakan antara pelajar yang rasa subjek ekaun ini susah nak score waktu exam. Tapi sekarang ni bila saya dah cuba, bila saya dah faham konsep dalam ekaun dan saya dah step buat latihan tambahan, soalan-soalan yang diberi oleh cikgu ekaun saya dapat dijawab dengan mudah. Jadi apa yang saya nak kongsi kat sini ialah tips untuk skor paper 1 ialah kita kena fahamkan konsep yang dipelajari. So selalunya paper 1 ni dia akan uji kita punya kemahiran ataupun konsep asas dalam account contoh macam debit dan kredit. So bila kita dah mahir dan faham konsep-konsep ini, insya-Allah uh, kita dapat skor paper 1 dengan mudah. Untuk so, skor paper 2 pula, kita kena biasakan diri buat soalan pasir sebab apa yang saya sedar bila saya buat banyak soalan Sebenarnya soalan dia berulang-ulang je Cumanya nama penerimaan dengan dia punya nilai dalam soalan tu tak sama Tapi konsep nak menjawab dia sama So bila kita terbiasa dengan soalan pasir InsyaAllah dalam exam sebenar kita dapat jawab dengan mudah juga Baiklah cikgu itu dia sedikit sebanyak kata-kata dari rakan-rakan kita berkenaan dengan subjek prinsip perakaunan. Satu soalan saya cikgu, sebenarnya ya. susah atau tidak? Okey, soalan ni sentiasa ditanya Nisa. Ya. senang ke susah? Ya. Jawapan cikgu senang je Nisa. Seperti ada yang murid bagi tahu, ya. dia soalan dia sama. Betul? Soalan sama dan a kaedah dia pun step dia pun sama. sama. Jadi taklah sukar seperti yang mereka kata tu Nisa. Baik, tidaklah sukar. Yang penting kita sentiasa melakukan latih, uh, latih tubi, buat latihan. Tanya cikgu kalau tak faham janganlah malu-malu. Yeah. Ini diam, cik tak faham tapi diam. Jangan <laughs> macam tu tahu adik-adik kena rajin bertanya barulah tak sesat jalan cikgu Betul, ya. Nisa. Cikgu saya nak tanya, okay. Uh, memandangkan sekarang ni rakan-rakan kita calon-calon SPM 2021 mempelajari subjek prinsip perkaunan ni uh, menggunakan silibus terbaru. Adakah peperiksaan ini kumpulan pertama untuk silibus baru ataupun sebenarnya dah ada tahun sebelum ini? Uh, tidak. Kita tidak. dah mulakan uh, di SKP ini bermula daripada 2017. Yeah. Dan sekarang masih berterusan menggunakan kaedah-kaedah uh, uh, yang digunakan. Inilah. Baik. Baiklah. Uh, saya sebenarnya, saya tertentu nanti-nanti mana rakan-rakan saya ni. Saya rasa mereka dah sedia nak masuk ke kelas. Assalamualaikum semua. Hai. Salam sejahtera. Selamat pagi. Hai kawan-kawan. Okey, kita ada enam rakan-rakan dari SMK Sultan Badri Kulim Kedah. Nisa akan sebutkan nama masing-masing anda cakap hai tau. Sebab kita nak tahu siapa punya nama boleh ya. Okey, kita ada Muhammad Razin. Siapa Razin? Hai. Hai Razin. Hai Razim. Selamat pagi. Kita ada Lim Yizhen. Hai. Selamat pagi. Kita ada Nur Alia Irdina. Hai. Hai, selamat pagi. Kita ada Gayatri. Hai, selamat pagi. Hai, kita ada Dalsha. Hai, selamat pagi. Hai Kita ada tak sekali Nurul Aqila. Hai, so. Okay, baiklah. Diharapkan semua sudah bersedia. Rakan-rakan dah bersedia ke belum? Kalau dah bersedia bagi Nisa double thumbs up. Ya, ya semua dah bersedia ya. dan diharapkan yang di rumah pun sudah bersedia dengan pen dan kertas untuk sama-sama kita ulang kaji. Tapi sebelum tu kan cikgu kita berhenti rehat seketika. Jangan ke mana-mana. Kita kembali selepas ini di teras didik TV KPM. Bilik TV KPM Bilik TV KPM kembali menonton Teras Didik TV KPM masih bersama saya Nisa, Cikgu Cik Nuraini serta rakan-rakan dari SMK Sultan Badisya Kulim Perak. Baiklah Cikgu, saya ya. rasa yang lain dah bersedia. Okay. Nonton di rumah pun dah tak sabar-sabar. Saya pun dah tak sabar-sabar. Kita mulakan pembelajaran kita. Silakan okay. Cikgu. Terima kasih banyak-banyak Nisa. Okey anak-anak murid Cikgu. Sehat semua. Jangan malu-maluan. Eh. Okey, topik hari ini yang Cikgu akan fokus uh, iaitu kitaran perakaunan. Okey, uh, untuk makluman semua penonton di luar sana, murid-murid prinsip perakaunan akan mempelajari satu subtopik yang dikenali yang kita panggil sebagai kitaran perakaunan. Kitaran perakaunan ini uh, dia merupakan tata cara merekod perakaunan. Okey, dan kitaran perakaunan ini digunakan sebenarnya ia digunakan di seluruh dunia tapi mengikut pengurusan perniagaan masing-masing lah. Kadang-kadang ada mereka menggunakan sistem. Kalau murid akaun dalam buku teks kita ada letakkan sistem UBS dan juga SAGE. Memang ada di situ tapi tak dijelaskan dengan detail lah. Dan satu lagi boleh menggunakan kaedah manual. Apa pun kitaran perakaunan kena pasti berlaku kitaran ini supaya yang terakhir dapat menyediakan penyata keuangan. Itu yang paling penting dalam perakaunan. Penyata keuangan sangat penting untuk disediakan dalam perniagaan Tunisia. Okey. Seterusnya kita uh, saya jelaskan sedikit berkaitan dengan kitaran ini bermula dengan dokumen kemudian mereka akan pergi rekod dalam buku catatan pertama seperti jurnal am, jurnal khas, buku tunai, buku tunai runcit, kemudian masuk ke leja, pengeposan ke leja. Dan seterusnya imbangan duga. Imbangan duga ni kita nak lihat sama ada adakah catatan bergu yang dilakukan dalam leja ini betul, debit dan kredit. Kemudian pelarasan. Selepas imbangan duga, murid-murid akan belajar pelbagai jenis pelarasan. Okey, ini semua tingkatan 4 Nisa. Yeah. Semuanya tingkatan 4. Kemudian selepas selesainya pelarasan menyediakan imbangan duga selepas pelarasan. Kemudian catatan penutupan. Catatan penutupan ni di mana sekiranya ada akaun yang dilaraskan kita akan terus masuk kita tak tutup dengan baki HB dan BB. Kita tutup dengan akaun perdagangan, akaun untung rugi dan juga bagi bagi yang aset liabiliti kita tutup dengan HB BB. Dan yang terakhir adalah penyata kewangan. Murid perakaunan dia akan belajar penyata kewangan ada dua jenis penyata kewangan iaitu akaun perdagangan dan untung rugi dan juga penyata kedudukan kewangan sangat penting untuk penyediaan penyata kewangan ini betul tak murid-murid cikgu Betul tak? Betul. Betul. Happy sikit, happy sikit. <laughs> Okey, seterusnya. Okey, hari ini cikgu tenaga. nak jelaskan yeah. dua dokumen, dua jenis dokumen iaitu invoice belian dan juga invoice jualan. Apa pun invoice lah, cikgu akan tunjuk format invoice. Okey. Invoice, apa itu invoice? Ah uh, inilah contoh invoice. Cikgu pasti awak biasa dengan perkataan invoice. Okey apa-apa sahaja yang melibatkan urus niaga jual dan beli mesti ada invoice. Invoice digunakan untuk pembelian ataupun penjualan secara hutang misal. Mm -hmm. secara kredit. Mm -hmm. ha, kalau dalam istilah kredit bila kita sebut kredit secara hutang. Ini contoh dokumen invoice. Okey, sebelum kita nak memulakan rekod dokumen ni, awak kena kenal pasti dulu awak nak rekod ni perniagaan siapa. Kena tahu dulu kita nak rekod perniagaan siapa Yalah accountant kan juru yeah. juru akaun sebelum nak merekod kita nak rekod perniagaan siapa. Cikgu letak di sini puan Aini, nama nama nama, nama. orang buka Aini buka Aini cikgu lah. Aini <laughs> saya menjalankan perniagaan menjual tudung. Cikgu namakan kedai tudung Aini. Ini mesti murid-murid kena tahu. Perniagaan siapa ni? Kedai tudung Aini. Sebab ia ada kaitan bila murid nak rekod nanti ada kaitan. Ah mereka kena tahu ah perniagaan tudung Aini. Oh ini kita punya. Oh ini kita beli dengan orang. Ini kita jual dengan orang. Ah, murid kena kena pastikan, kena tahu itu. Okey? Dan in invoice dikenali sebagai dokumen sumber. Semua dokumen sumber perlu direkod. Kita ada dua dokumen Nisa, sumber dan bukan sumber. Dokumen bukan sumber ni dokumen untuk rujukan saja. Tapi dokumen sumber kita kena rekod. Okey? Hari ini cikgu ajar merekod invoice. Okey, anak murid cikgu semua? Biasa tengok invoice? biasa. Ya, biasa. biasa. Okey, okay, oh. biasa invoice. Alright, sekarang ni cikgu ada tunjukkan satu jenis invoice, okey. Dan invoice dalam invoice ni dia ada uh, asal. Asal bermaksud sekiranya kita beli barang, kita beli barang hmm secara kredit, orang itu akan hantar. Orang itu adalah pembekal uh -huh. ataupun dikenali sebagai pemutang. Dia akan hantar dokumen yang kita beli itu. Dikenali sebagai invoice. Okay? Sebab tu kita dapat dokumen asal. Dan juga setiap dokumen serta invoice, dia ada nombor invoice. Macam nombor surat beranak, lah, Nisa. Yeah. Dia mesti ada. Ada identiti dia sendiri. Uh -huh. Kemudian cuba lihat di atas. Kalau invoice tersebut, nama orang lain di atas. Uh -huh. Ha, anak murid cikgu bagaimana ni? Kenapa apa maksud bila nama pembekal kain jelita berada di atas? Siapa tahu? Ada siapa nak jawab? Uh, ia bermaksud kita beli daripada orang itu. Ya, yeah, yeah. betul tu Gaya. Kita beli daripada pembekal kain jelita. Sebab itu nama dia berada di atas. Ataupun satu lagi, murid-murid boleh kenal pasti asal. Asal. So bila uh, kita beli barang dengan orang, bermaksud ini adalah invoice belian murid-murid beli barang niaga ya. Kalau beli aset, nanti cikgu cerita yang lain. Ini beli barang niaga. Macam mana kita nak tahu kita beli barang niaga? Awak lihat dalam butiran. Kain, satin, silk. Kita beli barang niaga lah. Banyak pula kuantiti itu. itu adalah barang niaga. Sebab kita merupakan, kita buka, buka bisnes kedai tudung. So, kita barang niaga kita adalah tudunglah. lah. Dan di sini, setiap invoice pasti ada urus, pasti ada diskaun niaga. Diskaun niaga bagus ni untuk menggalakkan uh, pembeli beli secara banyak, beli secara pukal. Yeah. Okey. So pembekal akan bagi diskaunlah supaya untuk untuk beli lagi, beli yeah. lagi, beli lagi. Okey, bukan menggalakkan hutang yeah. tapi yes. nak galakkan beli lagi. Beli lagi okay, yang dan yang lebih banyak ya. Yeah. Jumlah 8100 ni adalah amount yang perlu kita record dalam uh, buku catatan pertama tu nanti. Okey, seterusnya syarat. Syarat di sini dia merup dia nak menyatakan bahawa diskaun tunai naik sekira okey. Okey, sekiranya dalam masa Betul eh? Okey, sekiranya dalam masa 15 hari awak bayar hutang ni 3600, kita bayar hutang tu dalam masa 15 hari kita akan dapat 10% diskaun tunai itu. Sekiranya awak bayar uh, hutang 3600 dalam masa 25 hari awak akan dapat diskaun sebanyak 5%. Masuk di sini cepat awak bayar, cepat banyaklah diskaun awak dapat. Yeah. Lambat bayar, diskaun tak adalah macam tu. Selepas 25 hari kalau hari ke hari ke 26 tak ada diskaun. nak menggalakkan syarat ni nak menggalakkan pembeli tu bayar dengan lebih cepatlah Nisa macam tu. Okey dan serahan angkutan dibayar. Maksudnya pembekal itu akan tanggung kos angkutan tu. dia akan menanggung kos angkutan tu dan cikgu nak tanya anak-anak murid cikgu. KNKDK ada sesiapa yang tahu apa tu KNKDK? kesilapan dan ketinggalan dikecualikan. Betul tu Razim. Kesilapan dan ketinggalan dikecualikan. Maksudnya sekiranya ada ralat ataupun ada kesilapan dalam jumlah, maka pembekal akan baiki dalam nota debit dan nota kredit. So kita tak baiki dalam ni. Kita akan gunakan nota debit dan nota kredit. Cikgu yakin awak pasti dengar perkataan dah tahu perkataan aa, dokumen nota debit dan nota kredit ini. Okey, itu nanti. Hari ini cikgu nak jelaskan invoice saja Nisa. Okey, dan akhir sekali adalah tanda, tanda, tanda tangan, siapa penerima, siapa yang memberikan dokumen ini. Okey, alright. Seterusnya cikgu akan tunjuk lagi invoice. Aa, ini satu lagi invoice pembekal kain jelita. Sekejap meh. Mewah dan ini adalah pembekal kain jelita. Okey anak-anak murid cikgu, ini invoice apa pula ni? Invoice belian juga. Okey, invoice belian juga sebab nama pembekal kain jelita di atas. Tadi hmm. sebelum ni pembekal kain okey. Sorry, pembekal kain mewah. Mewah. Sebelum invoice pertama pembekal kain mewah. Invoice yang kedua hmm. adalah uh, pembekal kain mewah pembekal kain jelita. Hmm. Ada dua invoice belian hmm, di baik. sinilah. Sama macam biasa invoice ini sama format dia sama sahaja. Cuma amount dia akan berubahlah dengan siapa kita beli. Sebelum ni kita beli dengan Mewah. Selepas itu kita beli dengan Kain Jelita pula. Okey? Okey semua? Jelas semua anak-anak murid cikgu di sana? Okey, seterusnya. Okey, cikgu nak tunjuk invoice belian. Apa beza invoice jualan dengan invoice belian? Okey, lihat di sini. Ha, apa beza dia? Ada sesiapa tak yang nampak apa perbezaan invoice belian dengan invoice jualan? Ada sesiapa anak murid cikgu yang nak nak cuba apa beza dia? Nama perniagaan dekat atas tu nama perniagaan kita kalau invoice jualan. Okey. Kalau yeah. invoice belian nama perniagaan pembekal tu. Ya, yeah. ada murid, ada dua jenis murid. Pertama dia suka tengok salinan. Mm -hmm. Ada murid dia suka tengok nama. Cikgu galakkan anak murid. Cikgu mana yang awak selesa? Mana yang mudah untuk awak kenal pasti? Ini invoice ke jualan? Awak kalau awak nak tengok nama, okey, kalau bermula dengan kata tudung ini. Ini itu kita. Kita hmm. yang nak rekod. So bermaksud kita telah jual barang niaga kepada kedai sangat cantik. Ah, ha, semua cantik-cantik ni Nisa. Yeah. Kita telah jual barang niaga secara kredit. Ha, sebab itu nama kita berada di atas. Kita yang keluarkan dokumen itu. Apa yang kita jual ada di sini, penerangan di sini. Okay? Dan berapa banyak yang telah kita jual? Ha, nampak, 14,400 banyak kita jual itu. Okay? Dan akan ada diskaun niaga. Banyak dia beli dengan kita, banyaklah kita bagi diskaun niaga itu. Baik. Dan seperti biasa, syarat, serahan, KNKDK pun ada dalam invoice belian dan invoice jualan ini. Okey, anak murid cikgu, ada soalan setakat ini nak tanya berkaitan dengan invoice? Ada yang nak tanya soalan, ada yang tak faham setakat ini nampak semua tak ada tak ada faham cikgu semua faham, faham. baguslah kawan-kawan kita ni cikgu <laughs> okey doc uh, uh, invoice jualan yang pertama hmm. daripada kita jual kepada kedai sangat cantik yeah. invoice jualan yang kedua kita jual kepada kedai murah sangat hmm, kedai murah sangat yang beli okey dan jumlah dia adalah 4500 Format invoice sama, sama. Hmm. Yang berubah adalah seperti yang murid-murid uh, cikgu jelaskan tadi, yeah. sama ada nak tengok nama, ataupun salinan, ataupun asal. Hmm. Okey, senang je invoice ni ni yeah. Cikgu, kenapa? Yeah. Uh, bila invoice jualan dia salinan ke atas tu. Sebab bila kita orang beli barang dengan kita, yeah. kita akan keluarkan satu dokumen invoice. Baik. Kita akan bagi kepada dia yang asal ni oh, uh -huh. Kita akan simpan salinan. Uh -huh. Kita nak record account kita, kita akan simpan invoice uh, dokumen salinan. Baik. Ha sebab itulah kita simpan yang salinan. Asal mereka dah dapat. Baik, kalau kita menjual pada orang, kita akan simpan salinan. Sebab ha. yang asal dah beri kepada yang membeli. Betul. Ya, so, baik. Seperti kita beli barang, hmm? kita akan dapat dokumen yang asal. asal. Pandai, Nisa. Ha, yang pembekal tadi, dia dapat yang salinan ya, pula. Pandai. Ya, pandai. Okay. Itu rekod pembekal sana pula. Kita ya. Sekarang rekod kita punya. Baik. Saya rasa saya dah dapat <laughs> uh, memahami sedikit konsep uh, awal uh, berkenaan dengan invoice. Kawan-kawan saya ni semua pandai-pandai. Mungkin kalau ada yang saya tak faham, saya boleh tanya kawan-kawan saya pula. Baiklah. Kita okay. akan berehat seketika. Yang di rumah jangan ke mana-mana. Kita akan kembali selepas ini. TV KPM Didik TV KPM kembali menonton teras di Didik TV KPM masih bersama saya Nisa, Cikgu Nuraini serta rakan-rakan dari SMK Sultan Badri Kulim Kedah. Jom Cikgu, saya tadi dah belajar sedikit sebanyak mengenai invoice belian dan jualan. Kita ya. akan ada aktiviti. Yes. Jom Cikgu, kita teruskan. Okey, saya dah jelaskan tentang invoice dokumen. Hmm. Sekarang kita pergi kepada buku catatan pertama. Okey, kalau awak lihat di sini, ada buku catatan pertama ni tiga tempat kita akan belajar dalam empat jenis. Hmm. Uh, am, buku tunai, jurnal khas, buku tunai runcit ada lagi uh, minta maaf buku tunar runcit hmm. uh, ada ada empat lah yeah. <laughs> okay. okay. yang pertama sekali Cikgu akan tunjukkan jurnal khas, hmm. kemudian kita akan post ke ledger. Hmm. ini ledger. dan kemudian kita akan sediakan imbangan duka. Ah, cikgu dah tunjuk kat sini, nanti kita sama-sama kita akan record. Okay, semua anak murid cikgu kita akan record uh, invoice tadi dalam jurnal. Okay. Yang pertama sekali adalah pembekal kedai kain, uh, kain mewah, kita nak record dalam jurnal. Ada sesiapa yang tahu kita nak rekod dalam jurnal jurnal belian. Jurnal belian. Ya, jurnal belian untuk makluman semua. Ia merupakan jurnal khas yang kita gunakan untuk merekod urus niaga secara kredit. Okey. Itu jurnal belian. Sekarang cikgu nak masukkan dalam jurnal belian. Okey. Jurnal belian dan setiap jurnal kita akan berikan tanda lahir bukan tanda lahir lah macam kod folio hmm. ah ha, supaya semua dapat cari oh jenah berlian ni letak di mana sebab jadi kalau je depan diri cikgu ya, ya sangat hmm. banyak bila banyak peniagaan kan kita rekod setahun jadi Betul? kita kena nombor kita kena letak sebagai rujukan nombor hmm. rujukan itu cikgu letak JB1 okey tolong cikgu merekod pembekalkan mewah ni bermula dengan tahun bila kita akan lihat tahun bila 2021 12 tarikh bila tarikh kita nak rekod satu hari, hari satu. satu hari bulan satu. Satu hari bulan kita akan tengok Januari satu. Tengok cikgu tulis Januari satu. Januari satu. Bukan satu Januari, Januari satu. Okey, kemudian butiran dia kita nak letak apa butiran tu? Nama pembekal. Nama pembekal. Apa nama pembekal itu? Pembekal kain mewah. Ya, semua maklumat. Semua maklumat memang ada dalam invoice. Hmm. Awak kena kenal pasti. Okey, so cikgu letak di sini pembekal kain mewah. Butiran, jangan letak nama kita Aini. Tak boleh. Kita kena letak nama siapa kita beli, dengan siapa kita beli. Mm -hmm. Dan cikgu telah letak di sini. Pembekal kain mewah telah cikgu letak rujukan dia. Leja belian satu. Kita akan cari dia dalam leja belian nanti. Cikgu letak siap-siap tanda nama tu. Ha? Tanda nama lah Nisa senang. Mm, yeah. okay, kemudian nombor dokumen pun cikgu dah tulis kat sini. Ambil di sini. Invoice 326 nombor dokumen tu. Okay? Dan berapa RM jumlah dia semua? 3,600. Okey, minta maaf dokumen yang ni. Okey. Ah cikgu kena pergi ke sini. Ha, mewah ini. ni? 3000. Ah 3600. Okey. Ha ini je lah rekod visa. Mm -hmm. Sangat mudah. Okey, ini rekod untuk dokumen yang pertama. Yeah. Kemudian kita pergi lagi. Ada lagi. Kita nak rekod apa ni semua murid cikgu? Rekod dari Januari 20 Cikgu. Ah ha, Okay. Selepas kita masuk dalam ah uh, cikgu nak ingatkan selepas kita masuk dalam channel hmm. kita kena post ke lejer terus. Cikgu galakkan anak-anak murid cikgu bila rekod dalam channel terus post ke lejer. Hmm. Ah ha, bagaimana nak post ke lejer? Butiran dia akan jadi tajuk dalam lejer. Ah ha, sekarang ini lejer. Ini adalah lejer. So semua butiran akan jadi tajuk dalam lejer. Sekarang cikgu tulis apa? Pembekal kain mewah. Kita akan post ke leja, Kita kena buka akaun pembekal kain mewah. Ingat, semua butiran dia akan jadi tajuk dalam lejar. Mm -hmm. Kalau waktu dia pembekal kain mewah lah dan nombor rujukan dia daripada LB1 Satu. yang cikgu telah tulis tadi. Okey, tolong semua cikgu, bagaimana kita nak rekod dalam leja ni? Sebelah debit ke sebelah kredit? sebelah kredit. kredit. Sebab pembekal kain mewah adalah pemiutang kita. Kita yeah. berhutang dengan dia. Dia merupakan liability semasa kita. Kita rekod di sebelah kredit. Tarikh nisa sama je. Januari hmm. 1. Butiran dia apa semua? Butiran. Belian. Dia belian. Belian. Kenapa belian. Kenapa pula belian? Sebab so, kita, beli? ya. kita, kita, kita beli. Ya. Kita, ambil. ya, kita ambil daripada jurnal belian. Betul Nisa, kita hmm. ambil daripada jurnal belian. Dan sebab kita beli, kita letak belian. Okey, folio dia dari mana? Dari mana awak ambil maklumat ini? Daripada jurnal belian satu. Daripada jurnal belian satu. Ha, dan amount dia samalah, RM3,600. Cikgu labelkan warna biru dan warna merah. Warna biru cikgu maksudnya cikgu letak sebagai debit. Cikgu nak, cikgu nak tunjuk kepada awak semua fungsi debit dan kredit dalam merekod ni. Merah kredit. Okey, bagi awak jelas. Okey, semua boleh? Semua jelas? Okey, dokumen yang kedua semua tolong saya. Kita nak record invoice yang kedua. Apa dia? Tak apa cikgu Invoice tu boleh letak dulu. Ha, takut ah, tekan. ke. Berapa hari bulan? Berapa hari bulan? Tengok invoice tu berapa hari bulan? 20. 20, 20 hari bulan. Okey, tolong saya semua. Kita nak tulis apa nama butiran ni? Pembekal kain jelita. Ya, yeah, pembekal kain jelita dan cikgu, kain cikgu telah namakan pembekal jelita sebagai LB2 folio. Folio ni rujukan. Dan nombor invoice lah kita ambil nombor invoice. Jumlah dia adalah RM8,100. Dah masuk dalam buku catatan pertama, jangan lupa post ke lejar. Okey, yeah. bagaimana nak post ke lejar? Butiran akan jadi tajuk, kan? Hmm. Kita akan buka yeah. akaun yang kedua. Iaitu pembekal kain jelita. Okay. Senang okay. je. Sama, step nampak. Step hmm. tu sama. Okey, kemudian butiran dia daripada mana? Daripada belian. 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 Tarikh 20 hari bulan. Dan amount dia berapa? RM8,000. Dari mana? Jena belian satu. Record. Systematic. Okay, step sama. Kalau ada 10-10, markah dia dapat dah Nisa. Yang ni dah dapat satu markah satu markah, satu markah, satu markah, satu markah, satu markah. Empat markah dah dapat kat sini. Okey. Seterusnya, kita pergi lagi. Invoice jualan. Okey, tolong cikgu. Invoice jualan, kita nak masuk dalam jurnal. Jualan. Jurnal jualan. Jurnal jualan. Sekarang cikgu jualan. akan buka jurnal jualan. Jurnal jualan kita bagilah nombor kod dia. Berapa nombor kod dia? JJ1. Tak payah fikir yang pelik-pelik. Kita fikir JJ1 senang. Hmm. Kalau ada dua, JJ2 semua. Tapi biasanya satu jelah kita akan buat. Okey, seterusnya. Dokumen ni berapa hari bulan semua? Berapa hari 8 bulan? Hari 8. lapan. Jenis lapan. Nama apa butiran tu? Kedai. Kedai sangat. Kedai ah, sangat cantik. Ah ini tu saya. Ah yeah, yeah, ini yeah. tu kita. Kedai sangat cantik. <laughs> ya jangan Jadi, ingat tu masa merekod nama kita tak akan wujud dalam mana-mana akaun. Hmm. Tak akan wujud. Dia mesti nama siapa kita beli siapa kita jual itu je. Okey. So, butiran dia adalah kedai sangat cantik. Cikgu dah labelkan dia LJ1, invoice 1. Jumlah dia berapa? RM14,400. Nampak, Nisa? Step yang sama. Hmm. Sama semua. Post ke ledger. Bila dah rekod, kita post ke ledger. Ingat tu. Ledger. Cikgu galakkan awak post ke ledger. Sebab cikgu tak galakkan awak tulis awak rekod semua dalam jurnal. Sebab Baik. nanti bila awak nak post ke ledger, awak akan careless. Lupa nak post benda-benda hmm. macam tu. Okey? Post ke ledger. Kita akan buka satu lagi akaun baru. Dan cikgu namakan dia LJ1. LJ1. Ledger 1. Jualan 1. Okey? Hmm. Okey? Boleh semua tarikh macam biasa, isi macam biasa. Januari 8. Persoalan dia debit ke kredit? Ya. Ah, persoalan dia debit ke kredit semua? Dabit. kenapa Kenapa debit pula? Dabit. Kenapa debit? Sebab sifat dia kredit. Okey. Macam mana tu kawan-kawan? Dia jualan. Ah. Jualan jualan sifat kredit. Ya. Ya, satu lagi cara kita telah jual barang kita telah jual barang dengan Uh, kedai sangat cantik yeah. secara kredit. Yeah. So, dia telah berhutang dengan kita. Dia dalam kategori oh. aset semasa. Okay. Bila kita sebut aset semasa, kita kena rekod semuanya di sebelah debit. Uh, debit. Semua penambahan di sebelah hmm. debit. Macam biasa kita rekod Januari 8. Butiran dia apa? Kedai sangat cantik ni. Jualan. Jualan, jualan. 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 sebab jualan. kita ambil daripada jurnal jualan. JJ satu dan dia punya uh, amount jualan. adalah? 14000 bapa mesti nampak macam mana dia berada di sebelah debit sebab ia dalam kategori mm -hmm. aset semasa bagaimana ia berada di sebelah kredit liability semasa akaun belum bayar okey kita teruskan lagi invoice seterusnya Acik cikgu ada dua invoice yeah. invoice seterusnya eh kejap uh, satu lagi kedai murah sangat sangat okey berapa hari bulan kedai murah sangat 14 ah, jen. tak payah nak tulis jen tulis 14 je macam cikgu mm -hmm. buat ni Okey. Kemudian butiran dia dengan siapa? Siapa yang beli dengan kita? Kedai Murah. Kedai Murah sangat, murah, Kedai murah, sangat. murah sangat. Cikgu dah letak dia punya kod di sini dan kita akan post dalam LJ2 mm -hmm. invoice dan juga amount dia adalah 4500. Sama. Step yang sama. Dia nampak banyak semua tapi dia mudah. Mm -hmm. Sangat mudah. Nak score pun senang. Okey. Jangan lupa post ke ledger. ledger. Sekarang cikgu Obviously. akan post ke ledger. Cikgu nak post, cikgu nak buka akaun apa semua? Jualan. Kedai, murah kedai, murah butiran. Murah butiran sangat. akan jadi tajuk. Yeah. Butiran akan jadi tajuk. Cikgu akan tulis... Kedai murah sangat. Murai. LJ, dua. Mm -hmm. Okey. So, debit ke kredit? Kredit. kredit. Cikgu, kredit. cikgu dah letak January. Debit. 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 Okey. Jualan. Dia. Dan juga... 4000 lima ratus. Okey. Murid dia hmm. akan sukar bila dia nak post ke ledger debit ke kredit, debit hmm. ke kredit. Jadi di sini murid-murid kena faham awak jual dengan siapa, akaun belum bayar kredit. Yeah. Akaun belum terima debit. Tolong betul-betul faham debit dan kredit itu. Hmm. Okey, kita pergi lagi. Ada lagi? Yeah. Okey dah habis. Baiklah, kita cenggu. dah. Nampaknya saya rasa kawan-kawan uh, kita kalau tidak uh, tidak mahu tertinggal apa-apa informasi daripada jurnal belian tu terus pergi ke Legend. Saya masih lagi yang part ni saya macam slow sikit tadi dah faham dah. Sekarang ni saya slow sikit mungkin saya boleh tanya atau pulang kaji dengan kawan-kawan saya dari SMK Sultan Badlishah ni. Kita akan beritirak seketika dan ke mana-mana kita kembali selepas ini. Dede TV KPM. Dede TV KPM. Kembali menonton Teras di dirik TV KPM. Jom kita teruskan dengan sesi pembelajaran kita. Silakan Encik Baik. Okey, selepas kita rekod dalam, selepas semua dokumen kita dah rekod, jangan lupa jurnal khas ni kita kena tutupkan dia. Betul tak semua murid-murid? Tutupkan dia, kita jumlahkan semua. Berapa semua? Uh, Alia, boleh? Siapa-siapa? Akilah? Berapa jumlah jurnal belia ni? 11700. Okey, tengok cikgu buat semua. 11000. Kita tutup dulu kita kita ah uh, jumlahkan semua dulu dan setiap kita uh, setiap kali kita tutup jurnal, kita kena tutup setiap bulan sebab rekod kita sebulan sekali tutup sebulan-sebulan-sebulan-sebulan-sebulan. Dan di sini Januari cikgu letak kat sini pada 31. Okey, butiran dia. Kita tutup ni kita nak letak kat mana? Kita nak post di mana? Kita akan post dalam akaun belian. Oh. Jurnal belian masuk dalam akaun belian dan pastikan awak tulis di sini debit. Cikgu letaklah debit. Awak boleh tulis DT pun boleh. Cikgu saja letak bagi nampak debit. Di mana kita akan masuk dalam akaun belian sebelah debit. Kita post ke ledger akaun belian. Sekarang kita post ke ledger akaun belian. Tolong saya semua anak murid cikgu. Kita kena buka satu lagi akaun yang dikenali sebagai akaun belian. Debit ke kredit? Debit. Kita debit. nak masuk 11000 ni kita nak masuk dalam akaun belian. Ha, awak lihat di sini cikgu dah masuk 11700 daripada jurnal belian satu, 31 Januari. Butiran dia apa semua? Akaun belum bayar. Ya, bayar. ia, adalah merupakan kumpulan akaun belum bayar. Jurnal jualan pula. Kita sekarang kita tutup jurnal jualan. Tutup semua berapa jumlah jurnal jualan ini? 18,000. Jumlah je, jumlah sahaja kita akan tutup jurnal ini pada 30 satu hari bulan Satu nampak cikgu letak warna pink. Masuk warna pink adalah kredit. Ha, cikgu nak bagi nampak tu. Butiran dia kalau jurnal belian kita post dalam akaun jualan. jualan. Jualan dan kredit ataupun awak boleh tulis KT kredit. Hmm. okay Dan jangan lupa bila kita dah tutup post ke Betul tak semua? Post ke kita akan buka akaun jualan. Jualan. Ha, buka akaun jualan. Debit ke kredit? Jualan. Jualan, debit ke kredit? Credit. Kredit. Kredit. Sebab orang tu tulis kredit. Kita cikgu lah letak kat sini. Januari 31. Butiran dia adalah... Akaun belum terima. Akaun terima. Akaun sebab kita jual dengan orang. berhutang dengan kita, akaun m -m. belum terima. Kita berhutang dengan orang, akaun belum bayar. Tolong Baik. faham yang tu betul-betul. Okey, selesai jurnal khas Nisa. Selesai. Baik. Kemudian, kita kena tutup semua ledger. M -m. Dalam ledger, ada banyak akaun. Kita kena tutup semua akaun-akaun akaun itu. Okey, sekarang anak-anak murid cikgu, tolong saya tutup. Yang pertama adalah pembekal kain mewah, tutup cara nak tutup akaun. Pertama sekali kita kena balancekan dia. Balancekan dulu. Baik. Sebelah sini kredit 3600, samakan dia dulu, samakan dia. Okey. Kemudian bila pada bila tutup akaun pada 31, 31 Januari. Januari. Ini dikenali sebagai apa? Semua? baki baki HB baki HB dikenali sebagai baki akhir ataupun hantar bawah kita akan hantar ke bawah ke hantar ke mana hantar pada bulan Februari okey oh, tengok saya buat dan kita hantar ke bawah Februari 1 butiran dia apa semua ada baki. yang baki BB BB maksudnya bawah bawah kita hantar ke bawah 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 March bawah bawah lagi baki awal okey dan jumlah dia nampak kredit 3600 cara tutup semua akaun. Kemudian kita tutup akaun kain jelita. Okey. Tolong saya semua macam mana kita nak tutup? 8100 kita samakan dia di sebelah debit ni. So, baki ini dikenali sebagai Baki, baki HB, baki-baki ini, dia tak boleh nak bayar. Kita bawa ke depan. Mm -hmm. Kita akan bawa ke depan. Pada Februari 1, iaitu baki BB mm -hmm. 8100. Mm -hmm. Nampak, Nisa? Step yang sama. Yeah. Step yang sama. Seterusnya, kita tutup kedai sangat cantik. Semua kena tutup dengan mm. baki HB dan baki BB. Okey, kedai sangat cantik. Kita dah rekod di sebelah debit. So, kita tutupkan dia. Imbangkan dia di sebelah. Ready, Ready. Ready. Sama kan dia. Kemudian tarikh tarikh pada Januari 31. Butiran hmm. dia sama iaitu apa ya? Butiran Bari dia? Bagi HB. HB kita hantar ke bawah. Hantar ke mana cikgu? Kita hantar kepada Februari, Februari 1. Jumlah dia sama 1000 14400. Lagi kita tutup lagi. Hmm account apa Kedai Kedai? Murah murah sangat. murah sangat. Kedai murah sangat. kita h. ada nilai tadi kita rekod di sebelah debit mm -hmm. imbangkan dia dengan baki h baki h senang jenisnya. Yeah. sangat yeah. senang step mm -hmm. dia banyaklah mm -hmm. kan okey kemudian kita bawa hb dengan bb dia kena Baik. as songsangkan dia mm -hmm. okey dan kita letak nilai 4000 RM500. Sudah tutup semua akaun. Lagi. Satu lagi. Akaun belia dan akaun jualan pun kita tutup, tutup juga. juga. Januari 31. Kita imbangkan dia 11700 dengan baki HB. Bawa ke bawah. Februari 1. Baki BB. Okey. Dan akaun jualan pun sama Nisa. Kita tutup juga. Ya, Cikgu. Okey, di sini. Dengan baki BB. Baki BB 18900 BBHB dan di sini ha semua ledger semua ledger kita dah tutup hmm. yang terakhir yeah. selepas kita tutup semua akaun right. kita kena post eh post pula letak dalam imbangan uh -huh. duga sekarang cikgu dah sediakan duga. imbangan duga pertama sekali dalam imbangan duga ni pada 31 Januari 2021 kita akan letak baki pada Februari 1 uh -huh. Kalau dia baki tu berada di sebelah debit kita masuk debit nisa. Ya. Yeah. Kalau baki dia kredit kita masuk kredit. Ya, yeah, baik. Okey, sekarang cikgu nak masuk debit dulu semua. Tolong cikgu. Yang okay. pertama sekali akaun apa? Kedai, kedai... cantik sangat. Ah, kedai cantik, cantik sangat. Okey, cikgu letak butiran dia kat sini. Okey, berapa nilai dia? 14000. 14400. 40, 400. 400. Ada 400. lagi tak? Ada lagi tak akaun yang berbaki debit? kedai murah sangat. Kedai, betul, Nisa. Kedai, betul, ha. kedai murah sangat. Berapa nilai dia yang pada Februari 1 tu? 4000 4500. Mm -hmm. Okey, ada lagi tak yang baki debit? Uh, ha, akaun belian. Ya, akaun belian. Okey. Berapa nilai dia? 11700. Ha, nampak 700. tak? Ha. Ya. Yeah. Kemudian oh, okay. kita rekod, jangan lupa kita mm. masukkan yang credit Kredit. Okey, ya. yang pertama. Hey. Yang pertama, yang kredit apa dia? Yang sebelah kredit? Pembekal kain mewah. Pandai, pembekal Nisa. Kain mewah. Pembekal kain, pembekal kain mewah. mewah. Kita buat pembekal kain mewah. Berapa nilai dia? 3000. Eh, terbalik pula. RM3,600. Nampak? Nampak permainan debit dan kredit hmm. di sini. Baik. <laughs> Kemudian, pembekal. ada lagi pembekal... Kain, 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 kain liter. Liter. Berapa nilai dia? 8000 8100 Selagi ada lagi tak? Habis tak? Habis tak? Jualan, ya, yeah. akaun jualan. Ya, akaun jualan. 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 Nampak? Jualan. Berapa nilai dia? 18000 Ah, bila kita 100. dah 100. masuk, semua baki BB itu, mm -hmm. jangan lupa cari balance imbangan juga. Mm -hmm. Berapa balance mm -hmm. semua? Rp30,600. Ya. Yeah. Kalau boleh, selangkan satu supaya nampak cantik sikit. Yeah. Lah. Imbangan duga mesti balance. Kesan daripada rekod yang tepat daripada buku catatan pertama, Baik. ledger, imbang dan tutup ledger, imbangan duga. Hmm, nampak baik. permainan debit dan kredit sebab tu awak betul-betul kena main. ini yeah. adalah asas perakaunan hmm. kena betul-betul tahu betul asas perakaunan inilah bahagian inilah yang uh, pelajar murid-murid kena kuasai supaya dapat membantu uh, apabila menjawab peperiksaan kelak dan kita dapat lihat a uh, stepnya berulang nilai dia berbeza betul. jadi bila kita dah kuasai kita akan faham corak di situ yeah, cikgu kan okey saya so dah boleh dah buat okay. invoice untuk uh, apa ledger dokumen dan sebagainya setakat ini semua okey ya kawan-kawan kita semua bagus okay. aktif alhamdulillah double thumbs okay. up untuk diri masing-masing <laughs> ya, tahniah Terima semua kawan-kawan. yang di Rumah Cikgu. pun saya yakin mereka pun terus sama mengikuti sesi ulang kaji kita. Uh, saya rasa tak susah. pada hujung rancangan barulah susah. tidak susah. Sebenarnya nak belajar kitaran perakaunan kita telah pun ulang kaji mengenai invoice belian, invoice jualan. Kita ada sentuh sedikit mengenai kitaran perakaunan di mana uh, ada dokumen Uh, kita ada buat uh, apa jurnal khas dan juga lejar diharapkan yang di rumah telah mendapatkan input yang diperlukan uh, untuk mengulang kaji dan terima kasih kepada Cikgu Nuraini serta rakan-rakan dari SMK Sultan Badlishah Kulim Perak sedikit kata kata akhir untuk semua calon SPM 2021 cikgu okey kepada murid-murid SPM 2021 jangan give up jangan rasa cikgu saya tak tahu banyak cikgu jangan cubakan ulang kaji ulang kaji ulang kaji satu je latih tubi hmm. Latih to be, latih to be, latih to be. Buat Itu ulang kaji sahaja. dengan banyak. Buat latih to be kalau tak faham, tanya. Tanya, cikgu. betul. Jangan malu-malu, jangan segan. Ulang kaji dengan rakan-rakan ni semua kawan-kawan ni pandai-pandai ni. Sekali lagi dari SMK Sultan Badi Kulim Kedah. Terima kasih. Terima kasih kepada menonton. Kita akan jumpa lagi di episod terakhir yang akan datang. Saya Nisa Kia. Assalamualaikum. Bye. Lama ni semua. Bye. Bye. Tahun ini, anak saya merupakan calon SPM 2021. Dan saya rasa anak saya telah membuat pilihan yang terbaik Sebab dia mengambil mata pelajaran elektif Saya nampak kelebihan mata pelajaran elektif Iaitu prinsip perakonan Didapati prinsip ekonan memberi memberi peluang kepada anak-anak murid zaman sekarang Saya harap anak saya dapat berjaya dengan cemerlang dalam SPM 2021 Ekon itu mudah Ekon ini mencerminkan masa depan anak saya berazam berusaha berjaya dalam SPM 2021. Sekian, terima kasih. Anak saya mengambil uh, mata pelajaran prinsip akaun dan saya nampak kelebihan uh, mata pelajaran elektif ini kepada anak-anak muda zaman sekarang. Dan saya doakan semoga anak-anak saya berjaya dengan cemerlang dalam SPM tahun 2021 bersama dengan anak-anak yang lain. Sekian, terima kasih. tv kpm